Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ruaizah binti Ibrahim. Saya mengajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Teluk Gadong dan saya mengajar pelajaran pendidikan Islam tingkatan 4 dan 5. Murid-murid semua, apa khabar hari ini? Baik. Alhamdulillah. Hari tadi nampak tak apa yang ustazah bawa? Bawa. Ini apa? Tawaf. Apa yang jemaah haji buat kat sini? Tawaf. Di sini jemaah haji akan melakukan tawaf dan mereka adalah jemaah yang berada di dalam ihram haji. Tahu tak ihram haji? Tahu. Siapa antara kamu tahu larangan semasa ihram? Okey, angkat tangan. Ustazah nak Ubaidillah. Perkara dilarang semasa ihram tu, dilarang memotong kuku. Dilarang memakai wangi-wangian. Dilarang memakai pakaian yang menjahit. Okey, terima kasih Ubaidillah. Okey, sila duduk. Ustazah pilih seorang lagi antara kamu, pelajar perempuan. Yang paling depan sekali, Farhana, boleh? Okey, larangan semasa ihram. Bagi lelaki, dilarang memakai penutup kepala. Bagi perempuan, dilarang memakai penutup muka dan menutup pergelangan tangan. Semua jemaah haji yang melakukan larangan semasa ihram akan dikenakan dam. Sebelum kita belajar berkaitan dengan dam, marilah sama-sama kita bertalbiah supaya kita dapat aura positif daripada jemaah-jemaah haji untuk moga-moga tahun depan kita adalah terpilih sebagai kekasih Allah. Labbaik Allahumma labbaik. Semangat. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Murid-murid, sila buka buku teks muka surat 129. Sila baca maksud dam dan buat catatan. Murid-murid, masa menjawab sudah tamat. Rasanya ustazah akan pilihlah salah seorang daripada kamu untuk menjawab apakah maksud dam. Bersedia Ibad, boleh bangun. Terangkan kepada ustazah apakah yang dimaksudkan dengan dam. Dam bermaksud denda yang dikenakan kepada jemaah haji atau jemaah umrah yang meninggalkan perkara wajib haji atau wajib umrah atau melakukan perkara yang dilarang semasa ihram. Terima kasih, Ibad. Sila duduk. Sekarang, cuba kamu perhatikan tajuk cara-cara mengerjakan haji dan jenis-jenis dam. Okey, ada 5 muka surat semuanya. Ustazah nak pilih seorang baca jenis-jenis dam. Fazlin, boleh tolong bacakan dengan suara yang lantang? Jenis-jenis dam ada 4, Ustazah. Yang pertama, tertib dan takdil. Yang kedua, tertib dan takdir. Yang ketiga, tahyir dan takdil. Yang keempat, tahyir dan takdir. Okay, terima kasih, Fazlil. Sila duduk. Rasa senang nak ingat atau susah? Susah! Nak tak ustazah ajarkan satu formula ringkas, satu paparan sahaja yang menceritakan mengenai topik dam. Perhatikan betul-betul. Terminal LRT. Formula Dam Haji. Okey, ini berkaitan dengan tajuk apa? Dam. L? Tahu L tu apa? Dam. L ni lekat. R, rangsang. Ustazah akan merangsang anda semua. Dan T, tiru. Tiru apa yang ustazah lakukan. Okey, di sini, sebagaimana Fazlil baca dalam buku tadi,
Ada empat jenis dam. So kita perkenalkan dua dahulu, iaitu ustazah menggunakan simbol. Okey, sebut. Ini TY. Okey, kumpulan ujung. TB. Okey, kumpulan sana. TY. Okey, awak tahu tak TB untuk apa? Tak. TY untuk apa? Tak. Okey, perhatikan di papan putih. TB mewakili tertib. Tertib, tahyir. Tertib, tahyir. Okey, terima kasih murid-murid. Ustazah akan letakkan di sini. TB pada line yang pertama, TY pada line yang kedua. Okey, perhatikan. Anda sudah boleh menyebut jenis-jenis dam, iaitu dam, tertib dan tahyir. Tahyir. Okey, terima kasih. Okey, seterusnya awak tengok. Di bawah TB, terdapat dua lagi terminal. Okey, ustazah wakilkan dengan L. Yang kedua. R. Untuk memudahkan lagi kamu semua ingat, kita sebut L sebagai left. Left. R sebagai right. Right. Okey, sebut left, right. Left, right. Left, right. L ini adalah mewakili takdir. Kalau anda perhatikan, hurufnya, perkataannya adalah sama. Okey, sebut yang pertama. Takdir. Yang kedua. Takdir. So, L untuk apa? Takdir. R untuk? Takdir. Okey, kita tengok dam yang pertama. Okey, sebut. Dam tertib takdir. Dam tertib takdir. Okey, bagus. Maka kita perhatikan yang kedua. Ini apa? TB ini? TB. TB untuk apa? Tahyir. TY untuk apa? Tahyir. Okey, ustazah simbolkan juga dengan huruf yang sama. Azi, ini apa Zee? Left. Saida? Right. Ubay? Left. Okey, Ijaz? Right. Okey, tahniah anak-anak. Okey, ustazah letakkan di sini. Left. Di sini, right. Di papan terminal ini sudah terbina empat stesen. Okey. Stesen yang pertama, TBL. Stesen yang kedua, TBR. Stesen yang ketiga, TYL. Dan stesen yang keempat adalah TYR. Okey. Cuba murid-murid berikan jawapan yang lengkap mengenai simbol-simbol ini. Dam tertib takdir. Dam tertib takdir. Dam tahyir takdir. Dam tahyir takdir. Okey. Nampaknya kamu semua sudah boleh menyebut jenis-jenis dam. Sila angkat traffic light kalau kumpulan anda sudah faham. Okey, tanya. Nampaknya semuanya berwarna hijau. Okey, pada saya, bahan yang saya gunakan iaitu terminal dam LRT ini sangat efektif kepada pelajar kerana apabila saya merangsang mereka iaitu L itu LRT lekat, rangsang dan tiru. Bila saya lekatkan, pelajar perhatikan apa yang saya buat dan saya rangsang minda pelajar agar mereka dapat menyebut kembali apa yang telah saya ajar dan tiru. Pelajar meniru pergerakan yang saya lakukan. Dengan ini saya rasa dia lebih melekat. Melekat dan simbol-simbol ini sebenarnya bila kita tengok simbol, kita akan mudah ingat simbol pokok, simbol binatang, simbol orang berbanding kita menyebut perkataan. Dengan menyebut, kita hari ini kita baca, esok kita lupa. Tapi bila kita melihat sesuatu simbol, kita akan mudah ingat. Sebelum tu, ustazah akan edarkan bahan untuk dijadikan sebagai rujukan anda. Okey, sila bagikan. Okey, semua pelajar dapat bahannya? Dapat. Okey, perhatikan ya. Sama tak dengan yang di depan? Sama. Okey. Boleh perhatikan kat situ dulu, baca dalam masa 1 minit. Okey, murid-murid, banyak tak simbol kat sini? Banyak. Okey, hari ini ustazah akan
ringkaskan pelajaran hari ini 5 muka surat kepada perbuatan-perbuatan yang menyebabkan dikenakan dam dalam satu muka surat. Okey, tengok di hadapan. Okey, perhatikan kat sini. Setiap terminal ni ada 2 kesalahan. Dan 2 sebab mengapa jemaah haji dikenakan dam. Okey, ustazah pergi kepada dam tahyir takdil terlebih dahulu kerana formulanya senang diingat. Okey, perhatikan simbol-simbol yang ada. Untuk terminal tahyir takdil, ia berkaitan dengan makhluk lain selain daripada manusia. Okey, perhatikan ada berapa makhluk lain selain manusia kat sini? Dua, iaitu pokok dengan haiwan. Ini gambar apa? Kambing. Kambing mewakili binatang ya. Okey, ustazah terangkan dulu sebab yang pertama. Okey, tengok kat buku awak tu, kertas yang diedarkan. Apa tertulis di situ? Pokok mewakili kesalahan di mana jemaah haji memetik ataupun merosakkan tumbuh-tumbuhan yang ada di mana? Di tanah haram. Okey, so ustazah letak kat sini iaitu di bawah dam TYL. Perhatikan betul-betul. Ini adalah kesalahan yang pertama iaitu mencabut ataupun memusnahkan atau memotong pokok-pokok di tanah haram. Okey, semua nampak gambar yang kedua? Okey, kesalahannya adalah memburu binatang yang halal di tanah haram. Okey. Ada berapa kesalahan di sini murid-murid? Dua. Ada 2 kesalahan. Yang pertama ialah berkaitan dengan tumbuh-tumbuhan dan yang kedua berkaitan dengan haiwan. Okey, pandai. Mana gambar manusia? Okey, atas. Ini menunjukkan jemaah haji yang masih berada di dalam ihram. Okey. Hafizah. Okey, sila bangun Hafizah. Sebutkan satu kesalahan yang dilakukan oleh jemaah haji berkaitan dengan diri sendiri. Memakai pakaian berjahit. Okey, tidak boleh memakai pakaian yang berjahit. Betul tak? Betul. Okey, duduk. Okey, siapa boleh berikan satu lagi kesalahan yang dilakukan oleh jemaah haji? Okey, cempaka. Mengerat kuku. Mengerat kuku. Betul atau salah? Betul. Cempaka. Rasanya ustazah nak minta satu lagi lah jawapan. Memakai bau-bauan pada badan. Okey. Terima kasih cempaka. Sila duduk. Okey. Dan ada 1-0 lagi di terminal yang keempat. Betul tak? Betul. Okey. Murid-murid, pernah tengok simbol ni? Ya. Kat mana tengok? Parking. Parking. Ini menunjukkan apa? No parking. Apa dia? No parking. Parking. Kat sini bukan nak cerita pasal parking kereta, tetapi nak cerita pasal persetubuhan. Okey. Dilarang bersetubuh semasa ihram. Okey, ada tulisan kat sini apa tu? Dua. Dua iaitu maknanya kali kedua ataupun selepas tahlul. Okey, bila ada yang kedua mesti ada yang pertama. Betul tak? Betul. Okey, so ada 2. No parking yang pertama dan no parking yang kedua. Yang mana diletakkan pada terminal 4? Okey, ustazah letak. Semasa ihram dilarang melakukan persetubuhan. Okey, kita tengok lengkap tak terminal 3 dengan 4? Lengkap. Okey, jadi kalau kita perhatikan kesalahan ini, perhatikan betul-betul. Tengok simbol betul-betul. Cuba ingat, boleh ingat? Okey. Sekiranya jemaah haji memotong kuku, apakah kesalahan yang dikenakan? Dam yang dikenakan? TBTY. TBTY. Left, right. Right. TBTY. Right. Left, right. Right. Okey. Kesalahan memburu binatang. TBTY. Left, right. Left. Kesalahan memotong tumbuh-tumbuhan. TBTY. TBTY. Left, right. Left.
Okey, terima kasih Tania kerana boleh sebut dengan baik. Okey, kita teruskan kepada terminal yang pertama dan yang kedua. Okey, ni apa? No entry. Boleh masuk tak kawasan yang ada tanda ini? Okey. Murid-murid, perhatikan betul-betul. Ini adalah simbol ustazah letakkan kat sini menunjukkan apabila seseorang jemaah haji itu telah berniat ihram tetapi terhalang daripada memasuki Mekah. Maknanya jemaah haji ini tidak boleh melakukan haji pada tahun tersebut. Maka jemaah kedua-dua jemaah ini akan dikenakan dam yang sama iaitu dam TB tetik takdir. Okey murid-murid, perhatikan ada dua lagi kesalahan ataupun perkara-perkara yang menyebabkan seseorang jemaah haji itu dikenakan dam. Terminal mana? Dua. TBTY. TB. Left, right. Right. Right untuk apa dah? Right. Okey, terima kasih kerana masih ingat. Okey, tinggal dua sahaja lagi. Okey. Pernah tengok perkataan ni? Tulis apa? TQ. TQ. Ini bahasa SMS ni. TQ bermakna? Thank you. Thank you. Terima kasih. Ustazah maksudkan terima kasih kat sini? Tak. Bukan eh? Okey. Sebelum ni kita dah belajar jenis-jenis cara-cara mengerjakan haji ada tiga. Iaitu ITQ. Apa dia? ITQ. I ada kat sini tak? Ada. Tak ada. Maknanya I, siapa yang mengerjakan haji, I tidak perlu bayar dam. T dengan Q sahaja kena bayar dam. Okey, ustazah terangkan sekali lagi. I untuk haji ifrad. I untuk haji ifrad. T untuk haji tamattu'. Haji apa? Tamattu'. Q untuk haji qiran. Haji apa? Qiran. Haji qiran. Okey, sekiranya, perhatikan betul-betul murid-murid. Sekiranya jemaah haji memilih untuk melakukan haji tamattu' ataupun haji qiran, maka jemaah haji ini automatik kena bayar dam. Apa nama dam tersebut? Dam lebih takdir. Okey, bagus. Dan terakhir. Yes or no? No. Yes or no? No. No. Ini pangkah mewakili tidak. Tidak. Okey, sekiranya jemaah haji tidak melakukan wawiwu. Wa iaitu tidak melakukan wajib haji. Okey, jemaah haji tidak melakukan haji wida' dan jemaah haji tidak wukuf di padang Arafah, maka mereka akan dikenakan dam. Jenis dam yang dikenakan pada orang yang tidak wukuf di padang Arafah? Okey, bagus. Okey, perhatikan sekejap. Ustazah akan soal. Nisha boleh ke depan, Nisha? Pilih dua kesalahan yang dilakukan oleh jemaah haji. Okey, terima kasih. Betul atau salah? Betul. Okey, Nisha. Terima kasih kerana meletakkan pada tempat yang betul. Okey, pelajaran yang terakhir ustazah nak pilih untuk terangkan. Okey, siapa volunteer? Okey, Hatem. Bagus. Kesalahan yang pertama adalah memotong atau mengerat kuku. Okey, dan kesalahan yang kedua? Yang kedua, melakukan persetubuhan. Okey, sebelum, selepas? Selepas tahallul. Pandang sini, Hatem. Apakah jenis dam yang dikenakan kepada kedua-dua jemaah ini? Dam takhir takdir. Okey, terima kasih Hatem.